Okay, so kita boleh nampak tu, ha, cheese dia. Leleh gila. Memang sebab kata orang cakap memang bukan kaleng-kaleng lah. Assalamualaikum dan selamat malam. Okay, malam lagi Abang Kody buat video. Okay, pada malam ni Abang Kody nak buat video. Sahabat Abang Kody ni dia baru buka perniagaan. So sahabat-sahabat Abang Kody yang di luar sana, kalau tengok bolehlah datang support. Lama perniagaan ni? Saya dah buka dalam seminggu. Minggu? Okey. So macam mana dia punya sambutan dia? Sambutan masa sekarang ni alhamdulillah lah. Alhamdulillah lah. So Abang Wan kita dia ada jual, nampak tu, Korean Street Cheese. So menu-menu dia ada kat sini. Sebenarnya Abang Kody yang mana Abang Kody tunjuk tadi dan harga dia. Okey, so kita tanyalah Abang Wan ni. Okey Abang Wan, boleh bagi tahu tak dekat sahabat-sahabat Abang Kody buka jam berapa tu? Dari 5.30 sampai 11.30. 5.30 petang sampai 11.30 malam. Okey, so hari apa tu? Setiap hari. Setiap hari. Okey. Okey, so Abang Wan jual kondok ni setiap hari. So siapa yang dekat dengan kawasan sini boleh datang beli. So kita nak tahu dekat mana Abang Wan jual kondok ni. So mari kita tanya Abang Wan. Nama apa? Mariam. Okey, so yang akak buat ni, yang ni apa ni? Yang Hotam. So dia ni lah, dia disaluti dengan fry. Topping dia fry. Topping dia fry. Okey. So semua ni memang akak buat sendiri ke? Betul. Buat sendiri? Ya. Alright. Kalau sahabat-sahabat Abang Kody nak tahu di mana jual kondok ni, so jom kita tanya Abang Wan. Okey Abang Wan, boleh bagi tahu sikit dekat mana lokasinya Abang Wan? Okey, lokasi sekarang ni kita orang buka dekat depan berhadapan dengan MACD. Pintu sebelah, pintu keluar MACD. MACD di mana tu Abang Wan? MACD Senawang. MACD Senawang. So yang dekatan tu bolehlah datang ramai-ramai. Okey Abang Wan, MACD Senawang ni boleh buat penghantaran tak? Boleh, insyaAllah. Boleh, insyaAllah. Okey, so macam mana penghantaran dia? Boleh sharekan nombor telefon kan? Macam mana ke? Ada. Ada Facebook. Facebook. Okey, Facebook dan Instagram ya. Instagram. Lepas tu belah sini ada nombor telefon. Oh, nombor telefonnya tak nampak Abang Wan. Kalau boleh Abang Wan baca kan? Okey, 017-240-9269. Okey, so siapa yang nak order delivery tu yang berdekatan dengan dataran Senawang ni, berhadapan McDonald ni, bolehlah hubungi Bawan. Bawan akan hantar sampai ke depan pintu rumah lah. Okay. So ni Bawan, ada orang order tak Bawan dekat ni? Sekarang ni tengah busy sikit. Buat okay. Order daripada Samsung. Daripada Samsung? Pekerja Samsung. Okay, berapa banyak ordernya daripada Samsung? Dapat jadi dalam 18 order lah. 18 order. Alhamdulillah. Okay.
tengok kawan kita tak cukup tangan, dia nak hantar kepada sahabat-sahabat kita Samsung SDIM, okey. Dan kepada sahabat-sahabat Samsung, terima kasih juga support Abang Kodi TV. Jangan lupa subscribe channel Abang Kodi TV. Abang Kodi TV akan terus support peniaga-peniaga kecil, insyaAllah. Dan juga datang support Abang Wan kita ni. Dia baru buka peniagaan ni, baru seminggu lebih. Okay, so Abang Kodi nak tanya ni, sahabat kita ni suggest daripada Abang Wan sendiri. Dia ni boleh dikatakan pelanggan tetap lah. Okay, so macam mana rasa Abang Wan punya... Apa ni nak panggil? Ni nama dia Kenam. Kenam. Okey. So, macam mana rasa dia? Rasa dia memang enak ah. Okey. Memang, memang selalu ke beli? Memang selalu sangat. Alright. Dia kan pelanggan tetap lah. Pelanggan tetap. Okey. So, boleh cuba tunjuk kat macam mana Kenam tu? Macam ni. Okey. So, nak tunjuk kat Abang Kodi ke macam macam mana rasa dia kalau makan? Okey, boleh. Okey, bismillah tu. Okey. Okay. Okay. Kena baca bismillah. Kena baca bismillah. Okey. Okey, wajib. Okey, so kita boleh nampak tu ah. Ha, cheese dia. Memang buat kata orang cakap memang bukan kaleng-kaleng ah. Bukan kaleng-kaleng. Memang ngawa. Macam kenal abang ni. Ya ke? Abang ni kan kok di TV. Betul lah tu. Okey. Subscribe abang. Terima kasih. Jangan lupa subscribe kok di TV. Okey, alhamdulillah. Okey. Saja perkongsian Abang Kodi. Okey, harap semuanya dapat berkesara dan jadi inspirasi kepada orang luar di sana yang baru nak memulakan perniagaan. Okey, jangan lupa subscribe Abang Kodi. InsyaAllah Abang Kodi akan bawakan video yang menarik lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum. Jumpa lagi di video.